Ella, tak penat ke? Tak penat ke? Tak. Sebab apa awak asyik berlega-lega di fikiran saya? Cikgu nak pergi toilet kan? Saya tahu, tahu cikgu. Cikgu nak saya kan? Awak! Bahasa Inggeris tu. Bahasa Inggeris ni? Hi. Excuse me. Hi. We are Sopatu Sina. Betul-betul. Okay, so... how old are you past 10 of... No, no. Aku susah sangat. I every day I see you pass away. Pass away. Tu meninggal. Eh, apa tadi? Lalu? Passing shot. Passing shot. Alamak, macam mana? Can you speak Malay or... Of course, boleh lah cakap bahasa Melayu. Emilia. Emilia. Saya ada satu benda nak bagi tahu ah. Okey. Emmy. Yes. I miss you and I love you. Cikgu, saya tanya cikgu, satu hari ada berapa jam? 24 jam tu untuk cikgu. Okay, Amy, you pernah hilang barang tak? Pernah, okay. Tapi lepas I tengok you, you tak pernah hilang dalam ingatan. Tak dapat lagi. Boleh saya tanya satu soalan? Tanyalah apa dia. Ayah awak jual pisau eh? Kenapa tanya macam tu? Sebab awak dah belah jiwa saya! Aku jarang dapat membuat salah. Amy, ni apa eh? Laptop. Laptop? Ya. Ya. Kalau ni, lab you. Lab you. Okay. Alamak. Okay, bye. Amy. Aku dah cakap go. Aku kat gombal ni tak boleh. Kejap semua orang boleh makan dengan gombal kita. Suddenly go out. Hai, dekat Melayu. Oh. This is what we call past tense. Past tense? Ini kita pasrah. Dah jadi, benda dah jadi past tense. Alamak, macam mana eh? Aduh, kita... All your fault. All your fault. You started. Tadi kau cakap bahasa Inggeris. Tak mana kau cakap bahasa Inggeris. You started. Now, we hope red. Musnah. Mira, apa nama apa? Nadia Amira. Oh, macam biasalah saya dengar nama ni. Ya? Yeah. Ha. Dekat dalam setiap doa saya. Gacia. Okey. Im. Ha. Ayah awak jual bantal ni. Kenapa? Sebab awak selalu tidur. Kau suka makan hati goreng eh? Kenapa? Mak kau selalu makan hati je. Sangat. Okey. Gomak. Kata-kata cinta. Kau ingat aku nak sangatkan dengan pencuri ni? Pencuri apa? Dia curi hati aku. Saya tanya sikit soalan. Awak pernah gagal? Pernah. Pernah gagal?
tapi saya tidak pernah gagal mendapatkan cinta. Siap! Apa agaknya pick-up line sepatu Sina kali ini? Tiga. Anis. Anis suka minum Milo eh? Macam mana tu? Sebab me love you. Boleh tak balik ni saya nak jumpa mak dan bapa awak? Kenapa tu? Sebab saya nak ucapkan terima kasih kerana menciptakan awak untuk saya. Kedua. Anis, tahu tak apa beza Anis dengan lampu dalam bilik ni? Apa? Sebab lampu dalam bilik ni hanya menerangi bilik ni. Tapi Anis menerangi hidup saya. Melissa, bila jadi pelajar mesti selalu pakai kertas. Pakai kertas apa benda tu? Boleh tak jadikan abang kertas? Kenapa? Kenapa? Abang nak tulis I love you. Yang pertama. Okey Anis. Saya nak tanya awak. Apa tu? Dalam banyak-banyak rumah, rumah apa yang paling indah? Tak tahu. Rumah tangga kita. Itu saja. Untuk hari ini, itu saja. Bye-bye. Anis. Tahu tak kenapa malam ni tak ada bintang? Kenapa? Sebab diorang malu tengok kecantikan Anis. Eda tahu kan kalau bola dalam bahasa Inggeris orang panggil football. Selain football apa? Soccer. Ya, saya soccer tengok awak. Cikgu mengajar mata pelajaran kita orang lemah. Betul cikgu. Boleh tak cikgu? Mata pelajaran apa yang korang lemah? Mata pelajaran cinta. Eda tahu tak Doraemon? Tahu. Okey, Eda tahu kan Doraemon boleh keluarkan apa saja dalam poket depan dia tu. Betul? Satu benda yang Eda tak tahu. Doraemon tak boleh keluarkan Eda dari fikiran saya. Otak kiri sakit. Kenapa? Tapi tak apa, otak kanan masih boleh fikir pasal dia. Dalam dunia ni kalau saya boleh buat permintaan, ada satu permintaan yang saya nak buat. Apa? Saya nak tangan awak. Kenapa eh? Supaya saya tak rasa yang saya bertepuk sebelah tangan. Saya bagi nama pendek dulu eh. Nama pendek saya Alif. Nama panjang? I love you. Mira, apa penuh apa? Nadia Amira. Oh, macam biasalah saya dengar nama ni. Ya? Dekat dalam setiap doa saya. Sabu nak jadi apa? Dengan penampilan dan rupa saya ni sesuai sangatlah kalau saya jadi kekasih cikgu. Izrin, saya nak tanya awak, dulu masa kat sekolah mata pelajaran apa yang paling membingungkan? Matematik. Oh, matematik. Tak bingung. Yang lebih membingungkan macam mana awak boleh curi hati saya. Melissa. Win. Melissa suka main komputer ke? Alamak. Suka main komputer? Suka juga. Sebab Melissa selalu online dia tiap hari. Lepas tu aku eh. Saya nak belajar dengan cikgu. Belum tadi dulu. Saya nak belajar dengan cikgu. Belajar apa? Belajar kenali hati budi masing-masing. Yep.
Kau suka makan hati goreng eh? Kenapa? Sebab kau selalu makan hati je. KLCC? KLCC? Yang tinggi tu? Ha, tahu? Zul Negara tahu? Tahu? Satu benda cikgu tak tahu. Apa dia? Saya cinta sangat pada cikgu. Okey. Im. Ha? Ayah awak jual bantal ni? Kenapa? Sebab awak selalu tidur. Awak pernah jadi doktor? Ah, memang ada kena lagi ni. Bolehlah, ya. Yeah. Pernah? Pernah. Terima kasih kerana awak telah merawat hati saya. Tiga pick-up line paling popular. Nombor tiga. Nombor Aida. Tak, kenapa? Sebab Aida mula suka kat you. Nombor tiga. Aida! Selamat terakhir. Kau suka melancong? Belum jawab lagi. Aduh. Mat, kenapa? Kau suka melancong ke? Kenapa? Macam tu gigi kau mancung. Cikgu suka bermimpi tak? Masak. Suka? Tapi saya dah berhenti bermimpi. Sebab bila-bila cikgu, mimpi saya jadi kenyataan. Nombor dua. Kita semua tahu yang jari tangan ada 10, jari kaki pun ada 10 kan? Betul. Tapi awak kena tahu satu, hati saya cuma satu dan ingat untuk awak. Yeah! Saya mana saya boleh tolong kan? Cikgu, kau tengok apa? Sedih ni. Saya kalau tengok cikgu lama-lama, saya terpandang masa depan je. Nombor satu. Ini yang saya nanti-nantikan. Ukasha. Awak tahu tak, saya tak boleh tau kalau borak dengan awak lama-lama. Kenapa? Sebab bila borak dengan awak lama-lama, saya terpandang masa depan. Ya! Tiga-tiga win. Tapi, yang single lah win kan? Alamak, single win. Kau yang win. Kau yang win. Padahal kau punya tu aku yang ajau. Ajau. Apa benda ni? Kita kena. Tak apa, kita lain cerita. Lain cerita. Lain. Kita stalki sikit. Ayah awak suka tengok cerita Kung Fu Cina eh? Kenapa pula? Sebab muka awak macam Sao Wukong. Sudah. Pick-up line yang ketiga. Aida. Kalau salah kira beritahu eh. Okay. Dua, tiga. Kenapa? Kenapa dua? Bukan satu dulu. Oh, satu memang saya abaikan sebab satu hanya untuk awak. Sakit sangat bisa. Okey, cik. Tengah. Sebab tengah cari lagi ni. Cepat. Nak menangis pun tak ada guna. Okey. Ambil balik eh. Hati sakit sangat bisa. Banyak tak guna. Nak menangis pun tak guna. Kata orang kamu tu biasa, tapi pada aku kau tu sempurna. Dah lama tak jumpa awak. Cantik baju merah awak ni. Baju merah? Saya pakai butir lah. Biasalah. Cinta kan boleh membutakan. Wow. Amazing. Ada soalan. Soalan. Kan dah jauh tak dalam masalah. Ya, tak apa. Silakan. Okey, saya dah faham kaki kanan dan kaki kiri tu. Ya. Sebab macam nak dapat. Tapi macam nak dapat kaki kanan dan kaki kiri yang tu cantik tu. Pick up line yang pertama. Mana? Sini tu. Sini tu. Cik apa? Ada benda hilang ni. Apa dia? Awak nak ambil kan? Ambil apa? Oh, ambil tu saya. Tahu tak? Awak ni ibarat api. Dan saya ibarat lilin. Dia dekat dengan awak, saya cair. Sepatu Sina ni DJ DJ? Ya, DJ. Kau polis betul? Bukan. Kenapa? Habis tu macam mana boleh penjara ke hati saya? Penjara kita bantuan! Kita bantuan! Siap!
KL Cici. Itu Cici. KL Cici. KL Cici. Begitulah tingginya hatiku padamu.